Misi mencari pesawat MH370 memasuki hari ke-38 meliputi kawasan pencarian seluas 47,644 kilometer persegi di kawasan 2,200 kilometer ke barat laut Perth. Pusat Penyelaras Agensi Bersama Australia JACC dalam satu kenyataan berkata tiada pengesanan sebarang isyarat akustik sepanjang operasi 24 jam lalu. Usaha mencari diperhebat berikutan kebimbangan hayat bateri kotak hitam pesawat telah tamat tempoh. Kapal tentera laut Australia Ocean Shield menumpukan usaha mengesan sekiranya terdapat sebarang isyarat denyutan kotak hitam menggunakan pengesan isyarat pink. Pesawat AP3C Orion pula akan cuba mengesan sebarang isyarat akustik dari udara dengan kerjasama kapal Ocean Shield. Operasi turut dibantu kapal HMS Echo yang berada di kawasan pencarian yang sama dengan Ocean Shield. Operasi hari ini diramal berdepan cuaca tidak menentu apabila hujan sekejap-sekejap diramal berlaku dengan ombak dijangka setinggi 1.5 meter manakala jarak penglihatan sekitar 3 hingga 5 kilometer. Sebanyak 27 aset digembling termasuk 11 pesawat tentera, sebuah pesawat awam dan 5 kapal.